korang dah upgrade rim, daripada 15 naik ke 17. Tapi masalahnya korang ada satu benda yang korang tak tahu, iaitu berapa patutnya korang kena isi untuk tayar korang. Adakah sama dengan original standard yang rim 15, ataupun kita kena naikkan lagi isi padu angin tersebut? Jadi macam mana nak tahu sebenarnya berapa yang kita kena isi? Jom tonton video ini dan saksikan dengan Zik. Zik akan sharekan kepada korang. Jangan lupa subscribe MG3Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis, guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera, guys. Kembali kita di MG3Hub. Okey, jadi Zik akan ajarkan kepada korang dan Zik akan sharekan ilmu yang Zik dapat ni, iaitu daripada adalah macam-macam Zik research daripada internet, dan Zik dapati macam mana korang nak dapat isi padu yang tepat untuk tayar korang bila korang dah upsize tayar korang lah. Okey, guys, jadi ini adalah satu benda yang macam orang confuse lah. Selalunya dia beli tayar, dia tak tahu nak isi angin tu berapa. Dia akan tengok dekat sini. Ini adalah satu kesalahan yang selalunya orang buat, iaitu dia akan tengok kat sini 340 kPa 50 PSI. Cool. Okey, jadi kadang-kadang ada orang tengok ni, dia pergi isinya 50 PSI untuk tayar macam ni lah. Tetapi sebenarnya ini ialah salah, guys. Disebabkan dia ada tulis dah dekat sini at max pressure, max load. Max load ni kita tak payah tengok lah. Jadi max pressure ni iaitu 340 kPa 50 PSI. Ini adalah maksudnya berapa angin, tekanan angin yang mampu ditampung oleh tayar ni lah. Maksudnya ini adalah isi, bukan isi padu, iaitu tekanan angin yang paling maksimum untuk tayar kita boleh tampung. Jadi lebih daripada 50 PSI, contohlah 51, tayar ni kemungkinan boleh meletup. Jadi korang janganlah pula isi 50 PSI bila korang tengok ni. Jadi ini adalah benda salah lah untuk korang tengok berapa yang korang kena isi sebenarnya. Sebabnya 50 PSI ni adalah untuk berat yang 560 kg. Kereta kita mungkin tak sampai 560 kg. Jadi ini yang Zik akan tunjukkan kepada korang, iaitu macam mana korang nak kira korang punya load kereta dan berapa tekanan angin yang korang perlukan. Okey, first kali adalah korang buka kereta korang. Okey, bila korang buka kereta korang, dia ada tulis dekat sini, dekat tempat belah driver lah. So korang pergi belah driver dan korang tengok dekat sini, dia akan tulis tire pressure. Maksudnya manual untuk korang tengok lah berapa yang standardnya untuk kereta korang. Jadi kat sini dia tulis 31. PSI, Zik pakai PSI lah, senang untuk Zik nak tahu sebab nombor dia kecil. Jadi 31 PSI front, 31 PSI rear. Okey, jadi kat sini dia ada tayar yang standard juga. So 82V ini adalah load dia, untuk load tayar, dan sini adalah dia punya profile tayar. Okey, bila korang tengok kat sini, apa yang korang, info yang korang perlukan adalah di sini 82V ni. 82V ni bermaksud iaitu load tayar korang. Ini yang perlu. So apa yang korang perlu catat ialah 82V dan juga 31 PSI ni. So korang catat siap-siap. Ini adalah standard tayar korang untuk kereta korang. Jadi Zik tak pasti untuk Proton ke, untuk kereta lain-lain ada tak catat macam ni. Zik rasa sepatutnya memang dia akan ada catat macam ni, dan korang boleh tengoklah untuk korang nak kira nanti. Sebab Zik akan tunjukkan jadual untuk kita kira berapa tekanan tayar yang diperlukan bila kita upsize rim dan tayar. Okey, sebelum kita pergi ke kira berapa yang setepatnya untuk tekanan tayar, Zik nak cerita sikit. Ada orang tanya, contohlah kalau profil tayar korang, contoh macam Zik pakai 205. Korang tengok kos 205. Takut kadang-kadang ada orang pakai 215 ataupun macam ni pun 45 kan, tebal dia 45. Ada orang pakai 40. Okey, jadi macam ni korang tak perlu risau, sebabnya korang perlu tengok sahaja load tersebut. Contoh macam load tayar ni iaitu 88W. Korang tengok benda ni sahaja, guys. So korang boleh tahulah berapa nak isi untuk tayar tersebut. Jadi kita akan pergi ke dalam komputer lah untuk korang tahu macam mana pengiraan dia. Tengok dekat chart ni, saya akan ajarkan lah macam mana nak korang nak cari yang sebetul-betulnya korang punya tekanan angin lah. Jadi macam Zik pakai contoh rim 17 sebab Zik pakai 17. Jadi kalau korang pakai 16 ke atau korang pakai yang lain-lain, semua boleh refer dekat table ni. Okay, jadi kalau korang nak refer kat table ni, Zik akan bagi link dekat description supaya korang senang nak tengok sendiri. Dan kalau contoh korang nak screenshot dekat sini pun tak ada masalah lah. Sini kita ada dia punya chart lah, load index. Lepas tu kat tepi ni kita ada dia punya PSI dia lah. Dan dekat bawah ni dia ada dia punya load index dia. Okey, jadi apa yang kita nak tengok adalah sebenarnya korang tak boleh anggap bahawa contoh bila korang dah naikkan rim ataupun tayar, korang rasa kita perlukan lagi angin dekat tayar tu. Jadi itu adalah satu fikiran yang salah. Zik pun first memang Zik macam terfikir macam tu tau. Pelik lah sebab kita dah benda tu makin besar kan. Tapi kenapa? Kita kena kurangkan angin. Kat sini apa yang kita nak kira adalah dia punya berat kereta kita, sebab kereta semua berbeza berat dia. Jadi benda yang kita kena tengok adalah berat kereta. Jadi disebabkan itu berat kereta ada dalam sini, iaitu load index, dan berapa dia punya recommend pressure untuk tayar korang lah. Jadi macam kat sini kita boleh tengok recommend tayar pressure untuk Myvi iaitu 31 PSI. So load index dia adalah 82. So bila kita tengok kat sini, kita highlight ianya menjadi 931 lah. So bila kita tengok sini 931, kita cari pula tayar yang baru, iaitu macam tadi Zik punya, iaitu 88. 88 kita tengok kat sini 88, kita kena cari dia punya load dia, nombor yang dekat sini lebih banyak daripada 931. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini 88, kita perlukan 26 PSI. 26 PSI. Kalau korang tengok kat sini, sini adalah 944. So dia lebih sikit daripada nombor yang ni. 931 ni adalah kita punya normal. So kita ambil yang 944 ni 26 PSI. Jadi kalau korang nak main range kat sini pun boleh. Macam contohnya korang nak pakai 27 PSI untuk 972. Jadi korang tengok kat sini, ini adalah nombor yang korang dapat dan tepat untuk kereta korang lah. So kat sini kita boleh tengok memang tepat dia punya load dia, dia punya PSI. So lepas ni kita boleh isi lah berapa. Contoh macam Zik boleh isi 27 PSI ataupun 26 PSI. Macam tu. So korang macam Zik tengok on, oh rupanya mula-mula Zik tahu benda ni pun Zik macam, oh rupanya kan lagi kurang, bukannya sama ataupun bukannya lebih. Jadi benda ni yang chart ni yang membantu Zik untuk tahu berapa sebetulnya tekanan pressure tayar untuk kereta Zik. Jadi kalau korang pakai rim 16, Zik tak pasti lah load index rim 16 berapa, 86 mungkin. Korang carilah lebih daripada 931. Contoh macam kat sini lebih 931 iaitu 28 PSI, iaitu 952. Ataupun korang boleh pergi 29 PSI ni lah, 981. So korang boleh main kat sini 28 PSI ataupun 29 PSI. Okey, lagi satu Zik nak cerita tentang contoh ada kereta yang mana mungkin dia akan jadi lebih berat sikit, disebabkan mungkin dia pasang semua kereta punya soundproof. Mungkin kat situ korang boleh tambah sikit lah. Mungkin contoh 27 PSI ataupun kereta yang dia buat untuk track, buang semua benda kan. Jadi dia akan ringan lah. So bila dia akan ringan, nombor yang dekat sini 931 memang akan drop lah. Jadi contoh macam 901 perlukan 30 PSI. Jadi 901 kalau dia pakai rim 17, 901 tu perlukan 25 PSI sahaja. Itu cara untuk korang nak kira sebetulnya berapa pressure tekanan. Okey, lagi satu cara untuk korang nak kira kalau macam korang malas lah nak kira ikut chart kan. Zik ada lagi satu solution untuk korang, iaitu nanti Zik akan bagi juga link ni tempat mana korang nak cari. Ini adalah macam calculator lah, dia sendiri tengokkan untuk korang. Jadi macam select OEM tire ni, macam Zik kita kira ini kita pakai metrik. Okey, so metrik kita tekan size, macam contoh kita lah 185 yang original, lepas tu 55 yang original, size adalah 15 yang original, load rating adalah SL82, pressurenya adalah 31 PSI. Okey, so kat sini kita boleh tekan pula untuk new tyre. New tyre ni kita tekanlah yang berapa yang kita nak pakai ataupun berapa yang kita telah pakailah. Macam Zik adalah 205, lepas tu 45, dan size adalah 17, load rating adalah 88. So kita tengok kat sini, kita klik new pressure. Jadi kat sini, kalau dia tulis kat sini, kita perlukan 30 PSI lah. Yang ni adalah untuk kalkulator lah, kalau korang nak tengok kalkulator. So macam ni pun korang boleh ikut juga. So macam tadi Zik tengok betul-betul ikut chart dalam 28 macam tu kan, 28 PSI. Tapi kalau dalam kalkulator ni dia cakap dalam 30 PSI. So korang boleh tengok kat sini juga. Ini adalah satu cara yang senang untuk korang tengok, untuk korang calculate. Okey, jadi itu sahaja guys untuk video kali ini. Semoga ilmu ataupun apa-apa yang Zik sharing ini adalah bermanfaat untuk korang. Semoga korang juga dimurahkan rezeki, dan insyaAllah kalau ada apa-apa info, apa-apa ilmu sharing lagi, Zik akan sharing kepada korang dalam video. Jangan risau, dan kita jumpa lagi episod akan datang. Jangan lupa like, subscribe, share, komen video di bawah apa lagi yang korang nak tahu. Kita jumpa lagi episod akan datang. Assalamualaikum dan ciao.